Ya, orang berpaling daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala dijadikan oleh Allah qarin daripada syaitan yang menemani terus. Jadi manusia ini dikawal rapi oleh Allah Subhanahu wa taala, bodyguard, dihantar oleh Allah, tetapi apa yang ditentukan oleh Allah bila ingin berlaku, berlaku. Ingin mengingatkan kepada dirinya, hei, kamu tak seorang, kamu tidak sendirian. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hendaklah kamu sentiasa malu kepada makhluk yang tidak pernah berpisah daripada kamu, yaitu malaikat, kecuali berada di bilik air atau ketika seorang itu bersama dengan istrinya. Memberitahukan baginda Rasulullah bahwasanya adanya malaikat yang sentiasa bersama dengan manusia untuk mencatat dan memastikan serta menjadi saksi akan perbuatannya. Mungkin dia buat dosa senyap-senyap, orang lain tak nampak, tapi malaikat boleh nampak dan catat. Sehingga tiada sesiapa yang terlepas daripada catatan malaikat di mana saja dia berada, di mana malaikat tidak pernah berpisah daripada manusia. Faham tu? Ada dua makhluk yang tidak pernah berpisah dengan manusia. Yang pertama namanya syaitan qarin. Namanya syaitan qarin. Apa itu? Fabi'sal qarin itu. Fasa'a qarina itu. Nuqayyid lahu syaitanan fahuwa waman a'rad bukan. وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Ya, orang berpaling daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala dijadikan oleh Allah qarin daripada syaitan yang menemani terus. Faham dong? Jadi syaitan pun tahu apa kita buat. Syaitan tahu kita buat apa dia buat. Dia, fulan ni buat ini. Dia pergi tengok laman web ini ke, dia guna handphone, dia sembunyi itu. Syaitan bagi tahu kepada dukun, bomoh. Lelaki itu pergi ke bomoh. Qarin tu dah kong kali kong dengan bomoh tu, dia bagi tahu ini dia buat ini, buat ini. Bomoh bagi tahu, awak buat ini ke? Bomoh pun tahu dia. Syaitan bagi tahu. Dia pun kawan kepada syaitan. Budak tu pun bomoh wali lah, dia boleh tahu apa tu bomoh wali, macam mana bomoh jadi wali ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faham tu? Yang kedua tak pernah berpisah dengan manusia adalah malaikat tadi yang mencatat. Oleh hadza kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hormatilah malaikat yang sentiasa menemani kepada kamu. Gal ba'dus salihin sampai kadang-kadang kalau pergi ke mana-mana itu dia bawa selendangnya. Lepas tu kalau pergi ke majlis apa semua diletakkan selendangnya di sebelah sini. Kalau mungkin apa namanya malaikat nak duduk kat sini supaya menghormati. Bukanlah malaikat perlu kepada itu sejadah atau syal untuk ingin mengingatkan kepada dirinya, hei, kamu tak seorang, kamu tidak sendirian. Sentiasa ada yang bersama dengan kamu daripada utusannya Allah, yaitu malaikat untuk mencatat. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Yang kedua adalah maksudnya malaikat yang sentiasa bersama dengan manusia. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahukan bahwasanya manusia sentiasa 24 jam berada dalam pengawasannya Allah. Diketahui apa yang dilakukan oleh manusia. Dicatat semua dilakukan oleh manusia. Dan di antara tugasan yang ditugaskan oleh Allah kepada malaikat untuk mencatat amal perbuatan manusia, id yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ketika yatalaqqa, yakni merujuk kepada dua malaikat yang ditugaskan oleh Allah di sebelah kanan dan sebelah kiri manusia. Qa'id. Qa'id artinya duduk. Kalau qa'ada itu duduk. Qa'id maknanya yang duduk kekal, yang duduk lama. Artinya kalau malaikat ini duduk lama dengan manusia, yakni merujuk kepada kebersamaan malaikat sentiasa dengan manusia. Ya subhanallah, Allah ini tugaskan malaikat-malaikatnya untuk manusia macam-macam. Ada malaikat pencatat,
sebelah kanan dan sebelah kiri. Ada malaikat namanya mu'aqibat, lahu mu'aqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Ada malaikat namanya mu'aqibat, malaikat yang menjaga manusia bila ada hal-hal berlaku yang akan berlaku keburukan apa, malaikat mendapat izin untuk melindungi orang itu daripada kena musibah tersebut, maka malaikat akan menjadi penyebab kepada lelaki atau kepada seseorang itu daripada terkena musibah. Faham tu? Kadang-kadang kita nampak kan orang sedang berjalan tepi jalan atau duduk tepi jalan, kemudian dia bangkit nak pergi ke kedai. Baru dia bangkit ada motor lalu kawasan itu. Yang kalau dia tak bangkit dia kena dengan motor itu. Lahu mu'aqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Faham tom? Jadi manusia ini dikawal rapi oleh Allah Subhanahu wa taala, bodyguard, dihantar oleh Allah, tetapi apa yang ditentukan oleh Allah bila ingin berlaku, berlaku. Faham tom? Bukan bermakna penjagaan malaikat mutlak dia akan terselamat daripada daripada apa-apa ketentuan yang Allah tentukan. Oleh sebab itu kenapa kita digalakkan kalau keluar daripada rumah, digalakkan bismillah, tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Siapa orang keluar daripada rumahnya membaca doa tersebut, maka hudita wa wuqita wa kufita, maka dia diberi petunjuk, dia dipelihara dan dia dicukupkan, diberi petunjuk untuk sampai destinasi, dijaga daripada musibah, dicukupkan daripada segala gangguan syaitan, daripada segala fitnah. Siapa yang menjaga? Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat yang dihantar oleh Allah untuk menjaga manusia tersebut. Faham tak? Dua malaikat ditugaskan oleh Allah, di sebelah kanan untuk mencatat kebaikan, di sebelah kiri untuk mencatat keburukan. Qa'id, yang sentiasa bersama dengan manusia tersebut. Faham tak? Maka dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dinyatakan bahwasanya malaikat ini bila siap dengan pen untuk catat apa saja perbuatan manusia. Tapi yang jadi ketua daripada dua malaikat ini adalah malaikat sebelah kanan. Malaikat sebelah kanan menjadi ketua kepada sebelah kiri. Dua-dua malaikat bertugas untuk mencatat. Sehingga malaikat itu mendekatkan diri kepada Allah dengan mencatat amal perbuatan manusia. Bila melakukan kebaikan, malaikat sebelah kanan terus catat. Bila melakukan kemaksiatan, malaikat sebelah kiri diperintahkan oleh malaikat sebelah kanan, tunggu dulu, jangan catat. Mungkin saja dia akan beristighfar sebentar lagi dan mohon ampun dan insaf. Maka kalau dia beristighfar dan mohon ampun dan insaf, kamu tak perlu catat. Kalau tak memohon ampun, tak beristighfar, barulah kamu catat. Sehingga pada kebaikan terus catat. Pada maksiat suruh tunggu dulu. Sehingga adakah dia beristighfar atau tidak. Di sini secara sindiran, bila orang tergelincir melakukan dosa, jangan tunda untuk segera bertaubat sebelum dicatat oleh malaikat. Beza itu catatan kalau sudah dicatat kemudian dihapus, dengan dia tak dicatat sama sekali. Kalau dihapus mungkin ada bekasnya sikit-sikit. Kalau tak dicatat maka dia masih bersih. Faham dong? Oleh hadza fil hadis menyatakan orang kalau berbuat dosa nukita fi qalbihi nuktatan bayda. Kalau orang berbuat kebaikan akan diberi titik berwarna putih. Semakin banyak kebaikan sehingga hatinya menjadi putih bersih. Kalau melakukan dosa diberi titik berwarna hitam, noda berwarna hitam. Semakin banyak dosa sehingga menjadi hitam, hatinya menjadi gelap. Bukan pada warnanya, pada sifatnya menjadi keras. Hatinya disebabkan oleh kerana maksiyah wal iyad billah. Faham tom? Ma id yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Dua malaikat yang mencatat sebelah kanan dan juga sebelah kiri. Yang sebelah kanan mencatat kebaikan dan sebelah kiri mencatat kejahatan. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa inna 'alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Sesungguhnya bagi kamu ada malaikat hafidhin yang menjaga. Kiraman katibin, mereka mulia
Dan mereka mencatat juga, subhanallah. Ini malaikat kemana-mana ikut kepada manusia hanya catat saja. Faham tuh? Di absen kita punya perbuatan, di absen hari-hari. Bukan hanya kita di madrasah dalam halaqah saja di absen. Mungkin pun yang catat ustaz yang mencatat dalam halaqah itu, oh fulan tak hadir dalam halaqah. Oh ya, kenapa sakit? Oh sakit. Mungkin sebagian bukan di sinilah, mungkin tempat lain mungkin dia pura-pura sakit, malas dia nak pergi hadir kelas. Bagi tahu sakit perutnya. Oh ustaz, saya sakit perut ustaz. Bagi tahu kepada Ustaz Fuad, aduh sakit perutnya. Dia pergi ke rehat situ padahal dia nak tidur. Ustaz Fuad tak tahu. Malaikat tahu tak? Tahu. Nak tipu siapa? Pada hakikatnya orang itu nak tipu orang, dia tipu diri sendiri, karena perbuatannya dicatat oleh Allah, oleh malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bermuamalahlah dengan yang benar-benar mengetahui. Jangan bermuamalah dengan manusia yang tidak banyak pengetahuannya. Fahim tom? Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wat ta'arri. Hati-hati kamu daripada sifat bertelanjang, karena sesungguhnya ada bersama dengan kamu makhluk yang tidak pernah berpisah dengan kamu, yaitu malaikat tadi. Kalau orang bertelanjang malu dilihat orang, malaikat yang sedang bersama kita tak malu ke? Faham dong? Iyyakum wa ta'arri. Hada berkenaan dengan rasa malu kepada malaikat yang sentiasa menemani kepada manusia. Walihada yufakir, setiap orang akan kebersamaan para malaikat dengan mereka. Nah, kalau orang itu bersendirian, bagaimana wahai Rasulullah? Kata Nabi, Allahu haqqu an yustahya. Allah lebih patut kamu malu. Kalau bersendirian pun macam mana? Boleh ke bertelanjang tanpa berpakaian kalau sendirian? Allah lebih patut malu untuk kamu sikapi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidaklah kamu melafazkan satu perkataan melainkan pada perkataan kamu itu raqibun atid. Apa raqib, apa atid? Pendapat pertama mengatakan bahwasanya raqib adalah malaikat pencatat kebaikan, atid malaikat pencatat dosa. Pendapat kedua mengatakan raqib atid ini bukan nama kepada malaikat, tapi lebih merujuk kepada tugasan dua malaikat. Raqib artinya mengawasi, daripada kata raqabah. Kalau raqabah itu mengawas, raqib yang mengawas, raqib yang teliti pengawasannya, yang jelas pengawasannya, yang tak ada miss daripada pengawasannya. Maka dikatakan dalam sirah mubalaghah, raqib bermakna detail terperinci. Tahu kalau audit itu kan setiap sen dikira. Itu malaikat pun juga seperti itu. Setiap niat pun, hatta amal sebesar biji zarrah pun dicatat. Itu malaikat catat, hatta sebesar biji zarrah pun dicatat. Atid yang menyediakan segala-gala catatan yang dicatat. Raqib yang mengawasi, yang mengetahui, yang menyaksikan. Atid yang menyediakan catatan itu. Jadi raqibun atid itu sifat kepada dua malaikat yang bertugas mengawas dan mencatat, menyediakan catatannya. Itu pendapat yang kedua tentang kalimat raqibun atid. Pendapat yang pertama mengatakan dua malaikat yang namanya raqib dan juga namanya atid. Yang kedua mengatakan itu dua sifat kepada dua malaikat. Dua sifat kepada dua malaikat. Yang pertama mengawas, yang satu adalah yang menyediakan hasil catatan itu. Ma yalfidhu min qawlin, apa yang dicatat? Ma yalfidhu min qawlin, apa yang dikata.
kalimat yalfidhu yang terkeluar daripada mulut berupa kata-kata, qaulin perkataan walaupun hanya one word. Menjadi perbezaan ulama juga, adakah yang dicatat itu semua apa yang keluar daripada mulutnya? Kita bercakap sekarang hampir 45 menit. Saya pun tak tahu berapa banyak saya bercakap kalimat yang keluar daripada saya punya lisan. Tapi malaikat catat. Setiap satu huruf, setiap kalimat itu dicatat semua. Kita tak boleh nak catat. Kalau nak ulang balik, saya kena record balik itu. Kena catat satu-satu, baru saya boleh tahu berapa banyak saya bercakap dalam 45 menit. Tapi malaikat expert, detail satu-satu, dicatat semuanya. Faham dong? Ada mengatakan tidak. Yang dicatat itu hanya yang ada kaitan dengan pahala dan dosa. Kata-kata yang ada kaitan dengan pahala, yang ada kaitan dengan dosa, itu saja yang dicatat. Selebihnya tidak dicatat. Pendapat yang pertama tadi mengatakan semuanya dicatat. Hatta orang kata, saya nak pergi makan dekat kedai, itu pun dicatat. Saya nak beli durian, itu pun dicatat. Sehingga orang nanti di hari kiamat bila menerima kitabnya itu, dia mengatakan, mali hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Orang terima kitab terkejut. Macam mana yang kecil, yang besar, yang kecil dicatat, yang besar pun juga demikian. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, yang kecil senyuman. Orang senyum kepada orang lain dicatat. Bukan kata-kata. Ya, tapi itu perbuatan juga. Ada orang senyum sedekah, ada orang senyum sinis, ada orang senyum perli. Yang mana satu daripada senyuman itu, makna pada senyuman itu dicatat. Faham dong? Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid wa ja'at sakratul maut bil haqq. Dzalika ma kunta minhu tahid. Wa ja'at, telah datang sakrah. Sakrah maksudnya syiddah, pedihnya atau sakitnya, al maut, kematian, bil haqq, dengan benar. Dzalika ma kunta minhu tahid, itulah kamu yang mengelak daripadanya. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW mengenai perkataan, innar rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah ta'ala ma yadhunnu an tablugha ma balagat yaktubullahu azza wa jalla lahu biha ridwanahu ila yaumi yalqah. Seorang lelaki tidak berkata dengan satu kalimat yang kalimat itu menepati ridhonya Allah. Dia tidak menyangka kalimat itu akan sampai kepada darjat tersebut, namun ianya dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk lelaki tadi mendapatkan ridha di hari perjumpaannya dengan Allah. Wa innar rajula la yatakallamu bil kalimah min sakhatillahi ta'ala ma yadhunnu an tablugha ma balaghat yaktubullahu ta'ala alaihi bima sakhitahu ila yaumi yalqah. Dan ada orang yang berkata dengan satu kalimat, kalimat tadi menepati murkanya Allah, dan dia tidak menyangka kalimat itu sampai kepada peringkat tersebut, dicatat oleh Allah untuk dia mendapatkan murka dari Allah nanti di hari kiamat. Walihada ba'dhu salihin, ba'dhu sahabat meletakkan batu di mulutnya, digigit, yang boleh untuk bila ingin berbicara baru diambil itu suntik gigit untuk dia berbicara. Sebab apa? Dia lidah ini kan dia tak ada break atau tak bertulang, dia mudah untuk nak bercakap. Kalau ada satu yang digigit maka dipikir dulu. Kan kalau dia bercakap itu dikeluarkan dulu apa yang digigit. Pada masa itu dia pikir nak cakap ni cakap berfaedah atau tidak. Sebab setiap kata-kata ada catatannya, ada penilaiannya. Oleh hadza hati-hati kalau cakap dengan kawan-kawan, hati-hati kata-kata jangan sampai menyakitkan. Jangan kata-kata berupa ancaman menakutkan kepada orang. Faham tuh? Kata-kata itu akan dicatat dan akan dipertanggungjawabkan.